JDT tumbangkan Lokomotiv Moskow. Johor Darul Ta'zim, JDT, terus mencipta sensasi dalam aksi pramusim apabila menumbangkan kelab Liga Utama Rusia, Lokomotiv Moskow 1-0 di Stadium The Sevens, Dubai pada Khamis. Ia sekaligus kejutan dilakar anak buah Esteban Solari ke atas pasukan juara 3 kali Liga Premier Rusia itu. Gol tunggal JDT hadir menerusi Arif Aiman pada minit ke-56 selepas menerima hantaran jauh daripada Fernando Forestieri. Arif kemudian bertindak cemerlang melarikan bola sebelum tenang menyudahkan jaringan tersebut. Lokomotiv cuba bangkit mengatur serangan, namun disiplin yang ditonjolkan barisan pertahanan JDT menggagalkan usaha tersebut. Setakat ini, JDT sudah meraih 3 kemenangan daripada 4 perlawanan pramusim apabila menewaskan kelab UAE, Fursan Hispania 3-0 dan mendahului 1-0 ketika menentang kelab Bulgaria, FC Levski Sofia sebelum ditamatkan lebih awal akibat pergaduhan. Skuad Harimau Selatan akan mengharungi aksi pramusim terakhir menentang pendahulu Liga Premier Rusia, Zenit St. Petersburg.